PS5 ni owner cakap dia punya PS5 dah jatuh. Lepas jatuh tu dia try on, apa yang berlaku, dah tak keluar dekat monitor ataupun TV. Dia hanya tulis no signal. Jadi kita try on, check balik betul tak. Dan sebab Noah dah check soket dia tak ada masalah, tak nampak kesan patah ataupun pin terangkat. Try on dulu, tengok macam mana keadaan dia. Eject button ada bunyi, kita try on dia, tengok sama ada dia ada signal ataupun tak. Sebab owner cakap dia jadi warna putih, indikator LED dia tu lepas warna biru dia jadi putih. Maknanya PS5 ni white light of death. Kat monitor tak ada apa-apa. Okay, sound pun tak ada apa-apa, tak ada bunyi sound apa-apa. Okay, ni motherboard dia kita dah buka. So owner cakap PS5 ni dah jatuh. Jadi sebelum ni Noah dapat PS5 jatuh juga. Bila check dekat port dia ni, kita boleh nampak ada dia punya ni plastik tengah tu nampak dia patah. Tapi yang ni tak nampak patah, dia nampak elok. Sebab tu customer suspect IC dia. Kalau ada short dekat port ni, mungkin boleh membabitkan IC dia akan rosak. Yang ni lah IC dia, Panasonic. So bila buka kat dalam, baru nampak sebenarnya dia dah tergalis sikit. Dekat sini dia dah tergalis sikit. Okay, kat sini nampak, nampak tu, belah tu dah lari, dia dah lari. Sama ada dia dah short sama kaki pin. Dan kalau tengok memang nampak kesan tertolak tu. Okay, kalau tengok perbezaan, yang tertolak tu dah tak nampak kaki pin, nampak. Yang asal sepatutnya yang belah kanan, kaki pin tu semua nampak. Tapi sebab dia dah jatuh, dah tertolak ataupun tertarik HDMI port tu, dah tak nampak dah pin, duduk bawah. So kita tukar yang baru. Double check setiap kaki pin supaya tak bergerak, semua kena. Okay, cantik. Ya, tinggal untuk kita test sahaja. Okay, lepas tukar HDMI port, kita test balik, tengok sama ada problem tu berpunca daripada HDMI port ataupun IC. Kalau tak boleh hidup, kena check lagi lah, mungkin ada masalah dengan IC dia lah. Okay, kita try on, eject button ada bunyi, try on. Okay, dah ada PS logo. Selesai satu masalah PS4. PS5 rosak, tak keluar display, white light of death.